Tersebutlah kisah di sebuah negeri di tanah Jawa Jenggala bernama Cempaka Jajar. Negeri yang indah lagi makmur ini diperintah oleh seorang raja yang gagah bernama Sri Inu dan digelar Sang Nata. Baginda mempunyai banyak puteri anak-anak raja di bawah takhluknya yang ditempatkan di sebuah taman yang indah. Langit biru ditemani awan, indah purnama bak bidadari. Seorang puteri yang cantik menawan, Raden Puspa Kencana nama diberi. Di suatu malam yang sunyi, Raden Puspa Kencana yang digelar Ken Tambohan bermimpi. Ken Tambohan bermimpi akan bulan jatuh ke pangkuannya dan tubuhnya terang disenari cahaya bulan. Namun, pinggangnya dibelit dengan seekor naga. Tidak disangka pada masa yang sama, Raden Inu Kertapati yang digelar Raden Inu bangsawan atau Raden Menteri yang merupakan putera Sang Nata juga mengalami mimpi yang hampir sama dengan Ken Tambohan. Baginda bermimpi bulan jatuh ke pangkuannya dan bulan itu dibawa lari oleh seekor raksasa. Menurut pendapat ayahanda dan bondanya, memang sudah patut ia beristeri. Oleh itu, Patih menasihati Permaisuri agar masuk meminang putri Ratu Banjar yang cantik dan setaraf. Namun, Raden Inu tidak mencintainya. Burung serindit disumpit Baginda terus terbang masuk ke kubah, tempat yang indah lagi legenda sedang bertenun si Ken Tambohan. Wirawani melihat burung serindit itu di sisi Ken Tambohan dan terlihatlah Raden Menteri terhadap kecantikan Ken Tambohan. Lalu terpikatlah Baginda. Setelah dibujuk dan percumbuan itu, awal menolak akhirnya bersatu. Berkahwinlah Baginda tanpa direstu, tidak terfikir akan jadi sesuatu. Setelah beberapa hari Raden Menteri tidak pulang ke istana dan disedari oleh Permaisuri, Baginda mendapat kabar bahawa Raden Menteri telah berkahwin dengan Ken Tambohan. Kabar tersebut menjadikan Baginda sangat murka. Pada keesokan harinya, Raden Menteri pergi ke istana untuk menghadap bondanya. Mengapa anak kanda sanggup berbuat demikian terhadap bonda? Ken Tambohan itu tidak setaraf dengan kita. Permaisuri bertitah agar Raden Menteri pergi berburu di hutan. Beta hendak tuan hamba membawa Ken Tambohan ke hutan dan membunuhnya. Setibanya di sebuah pohon, Pelebaya memberitahu bahawa Baginda Permaisuri menitahnya untuk membunuh Ken Tambohan. Ken Tambohan pun dibunuh bersama 2 orang pengasuhnya dan diletakkan mayatnya di dalam rakit yang ditaburkan bunga cempaka dan bunga angsana sesuai pesanan Ken Tambohan. Raden Menteri berhenti berburu, mandi di sungai. Setelah berburu, datangnya rakit tanpa diseru. Terkejut Baginda, fikiran pun celaru. Melihat sang istri tidak bernyawa, tidak terima, hati kecewa, ingin lupakan segala peristiwa. Baginda juga habiskan nyawa. Setibanya berita kematian Raden Menteri dan punca kematiannya, Sang Nata terlalu sedih dan kecewa. Baginda menitahkan menteri-menteri dan hulu balang memasang kandil dan pelita di tempat jenazah Raden Menteri itu.
Setelah itu, Baginda menitahkan pula agar membentangkan tabir dan langit-langit yang indah warnanya, serta memasang panji-panji, payung kebesaran dan segala perhiasan lain. Sang Nata menghukum permaisuri tinggal di luar istana untuk menjaga anjing perburuan. Manakala pelebaya dibunuh serta dibakar rumahnya. Baginda memohon kepada Dewata Mulia Raja, semoga anaknya dihidupkan kembali. Hiduplah kembali pasangan suami isteri ini dan ditabalkan menjadi Ratu dan Suri Kuripan.